saya yang berhormat Tan Kaheng, antara orang yang paling sibuk selain daripada YB Howard. Mereka ini rakan saya dalam Esko Kerajaan Negeri. Kami berumur bawah 40, tapi wajah siapa yang paling muda? Di antara kami tiga orang ni siapa yang wajah yang paling muda? Alhamdulillah, kita meraihkan Hari Kemerdekaan dalam suasana yang sangat harmoni. Erti kemerdekaan bagi saya, yang pertama kalinya saya raih pada tahun ini sangat-sangat menggembirakan. Dalam perubahan kerajaan yang baru, peralihan yang baru dengan lebih sempurna, rasa cinta dalam jiwa ini kehadap tanah air ini meluap-luap, nak dicurahkan. Di hadapan saya ini pelbagai kaum daripada masyarakat India, Cina, Sing, Melayu. Kita berada dalam satu negara yang mana kita perlu berkongsi rasa sayang dan cintanya kita kepada negara ini. Saya sebagai seorang Melayu Islam, saya sayang kepada orang Cina daripada Tionghoa, kaum Tionghoa. Saya sayang daripada orang daripada kaum India. Saya nak memetik ayat Quran yang menyatakan dalam surah Al-Hujurat ayat 13, seringkali saya membaca ayat ini sekadar untuk memperingati diri ini yang mana kita ni insan kerdil di muka bumi. Ya ayyuhannas, inna khalaqnakum min zakari wa untha wa ja'alna syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Tuhan saya, Allah berfirman, Allah bagi tahu, Tuhan saya bagi tahu jelas, wahai umat manusia, aku menjadikan kamu lelaki, wanita, berbangsa-bangsa, bersuku puak, supaya kamu kenal mengenali di antara satu sama lain dan rasa sayang kepada bangsa-bangsa lain. Sesungguhnya insan yang mulia di sisi aku bukannya daripada warna kulitnya, bukannya daripada bangsanya. Sesungguhnya insan yang mulia di sisi aku adalah iaitu orang yang bertakwa. Sesungguhnya Allah maha mengetahui lagi maha mendalam pengetahuannya. Surah Al-Hujurat ayat 13. Seringkali saya bacakan ayat ini kepada sahabat-sahabat daripada kaum Tionghoa, khabar daripada India dan juga Sing, betapa Islam mencintai keamanan. Kami lahir sebagai seorang Islam, tuan-tuan lahir sebagai seorang Buddhis. Kita sama kita cintakan keamanan. Maka apa yang kita bawakan hari ini, kerajaan yang hari ini, kita perlu memupuk budaya berkongsi kebudayaan di antara satu sama lain. Hindarkanlah rasa tidak selesa. Yang pentingnya malam ini, lanjutan daripada kisah malam ini akan kita bawa, akan kita kongsi bersama-sama dengan rakan di luar sana, bahawa kita mampu melaksanakan program secara bersama. Sama-sama sayang, sama-sama kasih. Kita cinta negara ini, sayangi Malaysia ku. Merdeka erti yang sebenar adalah bebas daripada segala aspek kehidupan, bebas daripada berita-berita yang tidak betul. Jangan kita sampaikan, jangan kita tularkan, kerana ianya akan menjejaskan hubungan di antara kaum. Sekadar itu pada saya. Saya mengucapkan ribuan tahniah dan syabas kepada tim Esko Pelancongan YB Tan Kaheng yang bertungkul lumus sejak daripada semalam sehingga ke hari ini dan mungkin sehingga menginjak tarikh sukma pada 11 September. Begitu juga kepada YB Howard, tulang belakang kepada sukma 2018. Ayuh teman-teman sekalian rakyat Perak, kita memenuhi venue-venue sukan. Pada ketika itu juga kita akan merasai erti sebenar kemerdekaan yang mana sama-sama kita menjayakan sukan sukma yang julung-julung kali diadakan di Perak ini dalam Arah Millennium pada 11 September. Sekali lagi saya mohon maaf jika ada ketelanjuran dalam berbicara, bukannya untuk menyakiti hati tuan-tuan, sekadar luahan seorang orang muda dalam kita menjaga hubungan, memastikan keharmonian kaum di antara rakyat di negara Malaysia yang kita cintai. Sekarang itu pada saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, sehat-sehat, nandrai. Terima kasih yang berhormat. Sekali lagi ya, untuk maklumat